Di Badan Perdana Menteri, Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail selamat tiba di lapangan terbang Raja Abdul Aziz Jeddah pada 3.45 petang Khamis waktu tempatan. Ketibaan beliau bersama Datuk Seri Anwar Ibrahim disambut Menteri Luar Datuk Saifuddin Abdullah dan Pegawai Kanan Kedutaan Besar Malaysia di Arab Saudi. Sejurus tiba, Timbalan Perdana Menteri dibawa ke hotel penginapan di Jeddah bagi menghadiri taklimat bersama delegasi Malaysia. Ini merupakan lawatan pertama Datuk Seri Dr. Wan Azizah ke Arab Saudi sejak memegang jawatan Timbalan Perdana Menteri. Sidang kemuncak OIC ke-14 dijangka menerima pakai kenyataan akhir sidang resolusi mengenai isu Palestin dan Al-Quds Al-Sharif serta deklarasi Mekah. Sidang kemuncak berkenaan didahului oleh dua mesyuarat persediaan iaitu mesyuarat pegawai-pegawai kanan dan mesyuarat menteri-menteri luar yang berlangsung pada 27 dan 29 Mei. Sebagai salah sebuah negara pengasas OIC, Malaysia komited dalam menyokong pertubuhan itu dalam meningkatkan pembangunan dan kesejahteraan umat Islam.